Assalamualaikum. Hai apa khabar semua? Bersama saya Cikgu Wahidah. Topik kita pada hari ini ialah kelajuan. Dalam topik ini, kita akan mengetahui apakah unit bagi kelajuan dan apakah hubungan antara kelajuan, jarak dan masa. Jom kita mulakan. Pernahkah kamu terfikir Apakah yang menjadi faktor kemenangan dalam perlumbaan kereta? Salah satunya ialah kelajuan. Apakah yang dimaksudkan dengan kelajuan? Bagaimanakah pula kelajuan mempengaruhi peluang untuk memenangi suatu perlumbaan? Semua objek yang bergerak mempunyai kelajuan. Kelajuan bermaksud ukuran kepantasan pergerakan suatu objek dari suatu tempat ke tempat yang lain. Semua objek bergerak dengan kelajuan yang berbeza. Perhatikan gambar di bawah. Dapatkah kamu menyatakan kenderaan yang bergerak paling laju dan paling perlahan? Bagi mengetahui kenderaan yang bergerak paling laju dan paling perlahan. Kita perlu mengukur dan mengira kelajuan setiap kenderaan tersebut. Kelajuan dikira berdasarkan jarak yang dilalui oleh suatu objek yang bergerak dalam masa tertentu. Ukuran jarak dan masa perlu ditentukan terlebih dahulu untuk mengira kelajuan. Jarak boleh diukur dalam unit sentimeter, meter dan kilometer. Manakala masa pula diukur dalam unit saat, minit dan jam. Unit yang digunakan untuk ukuran kelajuan ialah sentimeter per saat, meter per saat dan kilometer per jam. Unit sentimeter per saat seperti mengukur kelajuan pergerakan siput, kura-kura dan kelajuan manusia berjalan meter per saat pula kebiasaannya digunakan untuk ukuran seperti kelajuan kita mengayuh basikal, kelajuan atlet berlari dan kelajuan pergerakan motosikal. Manakala kilometer per jam pula untuk kelajuan kereta, kapal terbang, roket dan lain-lain lagi. Hubungan antara kelajuan, jarak dan masa. Bagaimanakah kelajuan suatu objek seperti kereta lumba mempengaruhi jarak dan masa pergerakannya? Lihat rajah ini. Dalam jarak 100 meter, kereta kuning mengambil masa 10 saat untuk tiba di garisan penamat. Manakala, kereta biru mengambil masa 13 saat untuk sampai ke garisan penamat. Oleh itu, objek yang bergerak lebih laju akan mengambil masa yang lebih singkat untuk bergerak dalam jarak yang telah ditetapkan. Perhatikan rajah ini pula. Kereta merah dan orin diberi masa 5 saat untuk bergerak. Selepas 5 saat, kereta merah dapat bergerak sejauh 50 meter, manakala kereta orin hanya dapat bergerak sejauh 30 meter. Maka, objek yang bergerak lebih laju, akan bergerak pada jarak yang lebih jauh dalam masa yang telah ditetapkan. Bagaimanakah cara untuk kita mengira kelajuan, jarak dan masa? Bagi memudahkan murid-murid mengingat, gunakan formula segitiga ini. J, K dan M. J mewakili jarak, K ialah kelajuan, dan m ialah masa kelajuan ialah jarak bahagi masa jarak pula ialah kelajuan didarab dengan masa manakala masa pula ialah jarak dibahagi dengan kelajuan mari lihat contoh pertama Kereta api ini telah bergerak sejauh 250 km dalam masa 2 jam. Berapakah kelajuan kereta api tersebut? Guna semula formula yang diberikan tadi. Kelajuan ialah jarak bahagi dengan masa. Kita perlu mencari jarak dan masa yang diberi dalam soalan. Jarak ialah 250 km manakala Masa pula ialah 2 jam. Kelajuan kereta api itu ialah 125 km per jam. Kita perlu menulis unit kelajuan pada jawapan yang diperolehi. Bagaimana pula cara untuk mencari jarak? Mari lihat contoh ini. Ahmad berbasikal selama 1 minit dengan kelajuan 5 meter per saat. Berapakah jarak pergerakan Ahmad? Rujuk semula formula yang diberi. Untuk mencari jarak, kelajuan hendaklah didarab dengan masa. Kelajuan 5 meter per saat didarab masa 1 minit. Untuk menyelesaikan soalan ini, pastikan unit masa ditukar kepada saat terlebih dahulu. Berapakah saat dalam 1 minit? 1 minit bersamaan dengan 60 saat. Jadi, jarak pergerakan Ahmad ialah 300 meter. Unit bagi jarak yang digunakan ialah meter. Bagaimana pula mencari masa pergerakan objek? Lihat contoh ini. Lori ini telah dipandu sejauh 10 km dengan kelajuan 50 km per jam. Berapakah masa pergerakan lori ini dalam minit? untuk mencari masa, jarak bahagi dengan kelajuan. 10 km bahagi 50 km per jam, jawapannya adalah sifar perpuluhan 2 jam. Memandangkan kita perlu menyatakan jawapan dalam minit, maka kita perlu mendarab sifar perpuluhan 2 jam dengan 60 minit. Jadi, masa pergerakan lori itu ialah 12 minit. Tahukah kamu, citah ialah haiwan yang terpantas di darat dengan kelajuan lebih daripada 100 km per jam. Putaran bumi pada paksinya menyebabkan permukaan bumi di garisan katulistiwa bergerak dengan kelajuan sekitar 1656 km per jam. Semoga murid-murid semua memahami tajuk ini. Jumpa lagi pada pembelajaran seterusnya. Assalamualaikum.